Sejahtera kepada semua rakan-rakan dan pelanggan kami. Kami daripada Dr. Bikes Taman Peling. Hari ini kita nak bagi sebuah jentera. Kali ini special eh. Bukan basikal. Kali ini kita bagi motosikal scrambler. Eh my friend, bawah harga pasaran. Harga pasaran RM4,000 ke atas. Ada orang jual RM4,000, ada orang jual RM5,000, ada orang juga jual RM8,000-RM9,000 yang saya perasan. Tapi saya nak bagi special-special. Bawah RM2,000 sahaja, my friend. Motosikal ni didatangi dengan disc brake depan dan belakang. Alright, tayar kita bagi tayar off-road eh. Kita bagi tayar off-road. Kalau nampak dekat sini, tayar dia tayar off-road eh. Bunga masih mantap lagi, masih cantik. Sangat cantik eh. Ok, enjin sangat cantik juga. Lepas ni saya akan tunjukkan. Kita akan start dan kita akan tunjukkan eh. Ok, kita boleh nampak dekat sini motosikal ni didatangi dengan kuasa 200cc eh. Enjin dia 200cc daripada KTM, my friend. Ok, condition motor ni saya tunjuk eh. Kita start, kita tengok condition dia. Alright, kita start eh. Ini bunyi dia masih mantap. High beam eh. High beam masih berfungsi, my friend. Kalau kita tengok lampu dia eh. Kita tengok lampu. Buka. Lampu kecil. Lampu besar. Semua masih menyala, my friend. Alright. Wiring semua cun eh. Tak ada masalah dengan wiring. Kita tengok signal. Signal masih hidup, my friend. Depan belakang masih hidup eh. Masih steady. Motosikal ni kita bagi dengan harga bawah harga pasaran. Kita bagi dengan harga RM2,000 ke bawah sahaja, my friend. Bawah RM2,000 sahaja dekat Dr. Bikes Taman Peling, Johor Bahru. Ni motor ni customer kita trade-in dekat kita eh. Dia trade-in. Kita ambil juga motor untuk trade-in. Tapi kalau siapa-siapa berkenaan, kita jual bawah harga RM2,000 sahaja. Dokumen lengkap, boleh tukar nama eh. Boleh tukar nama ni, boleh tukar nama. Condition masih mantap lagi. Harga bawah RM2,000 sahaja, my friend. Hanya dekat Dr. Bikes Taman Peling, Johor Bahru. Jadi siapa-siapa berkenaan, boleh roger saya eh. Boleh roger saya. Terima kasih banyak-banyak untuk tonton video ni. Salam sejahtera daripada Dr. Bikes Taman Peling.